you para pendengar berusi segmen bijak wang uh, di Konti hari ini live bersama dengan tetamu tetapnya iaitu Tuan Samsudin Kadir seorang perunding keuangan. Assalamualaikum Tuan Samsudin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ke Konti. Saya suka. Baju Melayu ni untuk hari terakhir 2019 ni, Jumaat yang terakhir. Ya, yeah, ada <laughs> program selepas ni. Ah. Okey, kita pun dah, dah hampir ke hujung tahun dan yeah. 2020 menjelang. Nombor cantik tu 2020 eh. <tuh>. Ya? Ah. Jadi tajuk kita hari ni, kita nak simang simang Pasal Azam dah tak lagi nak dengar. Dah jemur betul, dah betul, Azam, betul. Azam, Azam, Azam. Azam hmm. nyampah dengar. Eh? Okey. Tajuk kita, apa yang nak tinggal? Apa yang nak bawa? Itu tajuk yang kita persetujui dari sebuah yeah, on Jadi, untuk mendapatkan gambarannya, apa dia silakan muka limanya. Okay. Bismillahirrahmanirrahim Ya Allah Tuhan ku Ajarilah aku perkara yang aku masih jahil Dan berilah aku ingat semula Perkara yang aku sudah lupa Ya Allah Tuhan ku Tolong pemudahkan semua urusan kerjaku Tolong rombak mana-mana simpul pada lidahku Supaya orang lain dapat memahami kata-kataku Bakar-bakar -baka Ali syurga yang dirahmati Allah Lagi disayangi Nabi Tuan Guru, Tuan Guru Puan Guru, Puan Guru Jutawan-jutawan yang dermawan Hartawan-hartawan yang budiman Dan semua sepupu yang dirahmati Allah Lagi disayangi Nabi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jadi tuan-tuan dan cik puan yang dirahmati Allah, lagi disayangi Nabi, pertama-tamanya sama-sama kita baca doa kerana membaca doa itu adalah untuk mengawal apa yang kita tidak boleh kawal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, Tuhan kami, gunakanlah kepada kami dengan kefahaman para nabi, hafalan para rasul, ilham para malaikat yang hampir dengan-Mu. Wahai Allah yang Maha Pembuka, lagi Maha Tahu, bukalah hati kami seperti orang yang arif lagi biasa. Ya Allah, Tuhan kami, sesungguhnya kami berlindung kepada-Mu dari rasa susah dan sedih. Kami berlindung kepada-Mu dari rasa lemah dan malas. Kami juga berlindung kepada-Mu dari sifat pengecut dan bakhil dan sesungguhnya kami berlindung kepadamu dari dibebani dengan hutang dan dikuasai oleh orang lain. Ya Allah ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dengan kebaikan yang datang mendadak dan lindungilah kami dari segala kejahatan yang ada dalam dunia ini kerana sesungguhnya seseorang hamba itu tidak akan tahu apa sahaja yang akan datang padanya pada setiap pagi dan petang hari. Ya Allah Tuhan kami, biarlah kami nampak diri kami kecil sahaja pada mata pandangan kami dan biarlah orang lain melihat kami besar pada mata pandangan mereka. Ya Allah Tuhan kami, perkenalkanlah segala doa kami ini. Amin. Sidang penonton dan pendengar yang dirahmati Allah, lagi disayangi Nabi, apabila disebut apa yang kita nak tinggalkan ya uh -huh. pada tahun 2019 yang masih berbaki ni yeah. uh, dan apa yang kita akan ma masih bawa untuk ke tahun insyaallah 2020. Ah uh, salah satu daripada dapatan kajian dia mengatakan uh, secara puratanya uh, uh, setiap manusia ni purata uh, menanggung ya menanggung uh -huh. beban 230,000 Fahaman sesat dalam diri dia hmm. Bukan satu dua Fahaman sesat ni Maksudnya yang tidak benar lah uh -huh. Dan trainer yang pertama Yang mengajar kita Fahaman sesat ni uh -huh. Adalah ibu bapa kita dulu uh -huh. Kalau tak percaya Ingat lagi tak masa kecil, kata Jangan duduk di atas bantal Nanti naik bisul uh -huh. Ada tak dalam ajaran Islam Selama kita dengar Tak ada Tak ada dalam saintifik pun Setakat ni saya pun belum dengar uh -huh. Jangan tunjuk pelangi nanti kudung tangan ya yeah? jadi sebenarnya kadang-kadang ibu bapa uh, sebut setengah benda yang duk banta tu betul lah kita nampak bukan isu apa tak nak bagi banta tu rosak oh. dan apa yang ada kat yang kita letak di kepala ni takkan letak kat apa punggung right yeah. uh, tapi macam jangan tunjuk pelangi Uh, apa nanti jadi kudung, kudung mm. uh, jangan menyanyi kat dapur mm. dan sebagainya. Jadi ada orang dia terbawa-bawa sampai ke besar, sampai sampailah dia mati mm. ya. Apabila faham sesat maknanya kita akan uh, melakukan tindakan-tindakan yang tak betul. Macam uh, kalau dalam kewangan ni pun ada banyak. Ya macam selalu saya tanya dulu. 2 dua 2 dua bagi 2 berapa ya? Okey itu satu dan dalam kewangan pun ramai orang percaya apa ni um, uh, kalau dalam kewangan orang percaya kereta ni kena beli kereta baru. Ya yeah, uh -huh. Kalau kereta lama dia banyak rosak Dia akan berhenti tengah jalan Kalau kereta baru dia kalau mati tepi jalan je uh Itu -uh. uh, kan adalah kan, kan, mitos lah banyak. Dan ramai orang percaya uh, Bila kita bersara kos kita akan berkurangan Sebenarnya apabila bersara Kos kita akan berkali ganda naik Kos-kos uh, tertentu Contoh kereta uh -huh. Masa kerja ni kita parking kat pejabat Tambah kalau pejabat tak kena bayar parking Okay fine kita uh -huh. kerja Minyak petrol jah untuk datang kerja Petang balik Kita pergi shopping pun hujung Hujung apa Hujung minggu je Lepas kita bersara uh, Ya yeah, kalau kita tengok uh, Hujung minggu dengan hari kerja Yang mana lagi banyak habis duit Hujung minggu tu right Betul Hujung minggu tu dua hari je Seminggu tu pun kita keluar satu hari je mungkin seminggu satu hari Untuk berehat uh, kat rumah hmm. Lepas kita bersara Kita ada setiap hari hujung minggu yang tu kos kita berkali ganda, petro kita pun berkali ganda eh. Jadi uh, apa yang kita nak dan satu lagi apa yang nak ditinggalkan Sebab selalu saya pesan ingat dua benda jangan kita tunjukkan kepada orang lah hmm. Iaitu duit simpanan kita, ini hmm. yang banyak terkena skema. Saya pun ada kes yang terbaru ingat nak bicara topik uh, uh, hari ini Tapi kita bicarakan mungkin tahun depan eh. um, uh, skam, Bukan jadi skamer kena tipu saja, dia hmm. jadi part of the skamer tanpa dia sedar ya yeah, uh, part of skim itu yang bahaya ya yeah. oh. uh, dia jadi uh, uh, Dia ada jadi dan uh, duit simpanan kita jangan tunjuk kepada orang uh -huh. uh, yang tu uh, dan yang kedua jangan tunjuk kebodohan kita mm. jadi apa yang perlu ditinggal salah satunya nak sebut nak tinggal bodoh kita 100% memang impossible mm -mm. sebab selagi kita hidup ni, selagi kita manusia kebodohan tu tetap ada dalam diri kita yeah. cuma uh, apa yang kita bodoh dah tahun ni kita kurangkan kita dah belajar benda baru mm -hmm. kita nak tinggal jadi tahun ni Supaya uh, apa yang saya sebut tadi dapat tajam mengatakan 230,000 ribu fahaman sesat yang ada di kepala kita berkurangan daripada masa ke semasa dan insyaAllah uh, semakin diperkuat semakin hidup kita lebih senang. Saya. Ah, sebab insyaAllah tak tertipu pun ya Aha. Tak melabur di tempat yang salah pun ya Betul? Dan yang lain-lain Wallahualam okay. Itu apa yang nak ditinggalkan yeah. Itu apa yang nak tinggal untuk tahun ni Apa yang nak bawa Ah, Yang nak bawa Tahun depan tu mesti depan je Ada orang yang nak bawa tahun depan ni Kalau yang berkahwin Ada yang nak bawa suami dia Isteri ada yang nak tinggal juga Ada ni Ada, ada. dalam proses perceraian pun ada Ada, Macam -macam ada proses yang nak bawa lagi lah Isteri mm. tu untuk tahun depan Setahun tengok lagi Macam mana boleh tahan lagi tak Yelah ah, Ataupun uh, yang kita nak bawa Mungkin pelaburan-pelaburan yang yang Kita buat yang dah betul insyaAllah Itu mm. mungkin yang kita bawa bersama lah Prinsip-prinsip kita mm. Termasuk jangan bijak selipar orang Jangan tahun 2009 berakhir ni Tahun depan nak bijak selipar orang lah balik, uh, balik masjid Jangan pergi masjid, balik masjid Adat-adat yang berguna Kita akan bawa bersama insyaAllah Ke tahun 2020 Jika Allah uh, bagi peluang untuk kita Masih bernafas tahun depan Wallahualam Okay, itu gambarannya Para pendengar untuk tajuk kita hari ini Iaitu apa yang nak tinggal, apa yang nak bawa Jadi nak jemput anda untuk tonton Rancangan Bijak Wang ini Di dua platform yang kami sediakan Yang pertama, like dulu Facebook rasmi Radio Ikim Di Ikim FM, boleh tonton secara langsung Di FB Live di situ Dan tinggalkan soalan anda Di ruangan komen, di sebelah video live tu Ataupun cara kedua Untuk sertai kami, boleh hantarkan soalan Menerusi WhatsApp konti Radio Ikim Di 011 2904004 Okey Memang penting sangat sebenarnya Bila kita bincangkan tajuk ni Supaya ia menjadi panduan untuk kita Tulislah kalau boleh Sebab kita Betul. banyak sangat Benda kita nak tinggal Banyak sangat benda Betul. kita nak, kita nak setuju, bawa Betul, setuju Tapi saya percaya Tuan SK juga pernah dengar yeah. Berjela, berkajang macam mana pun Daripada konti ikim Sampai ke KCC Sekalipun kita punya senarai Yang nak Apa yang kita nak tinggal Dengan apa yang kita nak bawa Untuk 2020 tahun depan ni mm. eh, Minggu depannya Tak ada mana pun yeah. Tetap juga kita akan ulang balik apa yang kita tinggal tu. Ya yeah, betul. Kita akan ulang kesilapan Aa, ke kebodohan ke apa-apa. Ada setengah tu memang. Ah, kan. jadi macam mana ni? Okey, satunya apabila tulis tu benda satu benda bagus sebab untuk kita ingat dan yang kita tulis kita letak kat mana? Kalau letak dalam file memang tak nampak. Tulis kat dinding. Ah, tampal. Ah, tak Dah, dah, dah hmm. cukup dah tahun hmm. ni aku dipodohkan dengan skamer. Cukup hmm. dah. Ah, takkan tahun depan nak lagi. Yeah. Tampal kat mana-mana Jadi sebagai Dia jadi peringatan Kepada kita Ada benda yang kita Nak tinggal Nak buang habit ni Memang ada tulis kat dinding Salah satu Tapi tempat-tempat yang kita nampak lah uh -huh. Ya yeah? uh, Selalu saya sebut Bagi orang yang ada Hutang banyak ni uh, Senaraikan uh, Ni letak tak kata Tampal di bilik tidur uh -huh. Setiap kali bangun pagi Belum nak keluar rumah Kan dalam bilik tidur Nampak Tapi nak bagi lebih efektif Tampal di ruang tamu kalau orang datang kenapa ni mikari tak ada tak, tak apa kerang pun uh, cucu kerang je. tengok tu hutang saya senarai banyak jadi uh, okay. <laughs> ya, ya, kita tamu pun tak malu. <laughs> jadi memang hapuni kita tulis Demi. dan tampal itu benda yang efektif. tulis saja lepas mm. tu masuk file tak boleh uh -huh. eh uh, senarai balik ni kita nak tengok muhasabah diri kita lah mm. apa yang uh, apa kesilapan yang kita buat tahun 2019 yang mana yang kita boleh uh, apa pastikan mm. insyaallah dia tidak berlaku lagi lah seboleh-bolehnya mm -hmm. Okey, pendengar kalau ada soalan silakan ya. Ha, rugi tak tanya ni bersama dengan Tuan SK kita. Okey, katalah se seorang itu hmm. banyak hutang. Biasa hmm. ramai orang ada hutang betul, kan? Betul. Hutang yang wajib lah, hutang yeah. kereta, hutang rumah. Kalau hmm. kaya dia beli cash dua-dua tu. Betul. Ni hutang yang selain daripada rumah dan kereta ni, dia ada banyak ni. Kalau senarai ni lebih 50 hutang, macam mana nak selesai kalau mengharapkan tiap bulan bayar hutang tu dengan gaji? Ya. Yeah macam mana, Tuan Neski. Okey, satu benda yang uh, perlu kita faham, uh, kenapa kita nak cari punca? Kenapa hutan tu uh, bermula kita? Contoh sampai ada 50 orang lain ada 2, 3 je rumah kereta uh -huh. kita sampai habis segala bank mm. ke koperasi ke <laughs> yang tawarkan semua kita ambil. Yeah. Pinjaman sebab dunia ni satu pinjaman eh. Mm. Kita pinjamlah lagi mana kita boleh. <laughs> sebab dia fikir pinjaman. <laughs> Jangan. Sebab ikut Islam pun tak boleh pinjaman kena pembiayaan eh yang mm -hmm. tetap tak patuh syariah dari awal-awal. Jadi, uh, yang pertama kena tengok kenapa kita ambil tu adakah uh, kita ada penyakit ter pengaruh dengan orang ataupun kita menyakiti uh, malu nanti apa orang kata hmm. ada orang dia malu dia dia malu macam mana dia malu uh, hmm. apabila jiran-jiran uh, tetangga komen rumah dia uh -uh. kau ni kerja pegawai hmm. kau ni somebody tapi takkan sofa macam ni hmm. ya? ada orang dia buat pekak Itu alhamdulillah hmm -mm eh sebab duit dia yang nak keluar. Ialah. Ha, ada orang dia tak, tak dia sebenarnya orang tak tahu isu kita. -a -a. Orang tak tahu masalah kita. Dia nampak luaran saja Soalannya oh. kita ni uh, kena jadi sebab dia tak tahu kita ni mungkin menanggung mak yang kita yang apa? lumpuh. Mm -mm. Nak, nak, nak nak beli diapers dia apa semua kan? Mm -mm. Kos tu lagi banyak lagi yang dia tak tahu. Ha, tapi dia cakap pi kita tak tahan Alamak duit Aku gaji dah habis untuk tanggung mak. Mm -hmm. Tak apalah ambil pembiayaan peribadi. So maksud nak poskan hati jiran tu. Hati-hati jiran. Ha -ha. Dah. Sebab dia juga aku nak jaga status betul. Status setiap orang kena jaga. Mm -hmm. Tapi pada masa ni tengok priority. dia. Tak Kalau kita main. ada priority lain, lain. Mm -hmm. uh, Tengok-tengok masing-masing lah. Ada orang dia ni. Uh, macam saya sebab saya sibuk dengan orang susah. Memang tiap kali jalan balik daripada Kuantan pun adalah orang telefon. Mm -hmm. Mesej. Jadi uh, bila kesusahan tu saya rasa... Ha, itu yang menyebabkan saya mungkin yang lain saya kurang sikit Sebab Allah rasa bersyukurnya Sebab kita tak perlu lalui seperti dia uh -huh. Ada kes tahun ni tak Tahun lepas uh, hujung tahun Suami menghilangkan diri 2 minggu uh -huh. Sekolah nak buka 2 hari lagi Anak tak beli apa-apa Anak tak nak pergi sekolah Yelah tak ada semangat. Jadi, ya. ha, jadi apabila saya macam tu, jadi saya rasa, oh, tak apalah, aku dah bersyukur dengan apa yang ada. Tapi kalau kita memang tak, uh, tak ada isu macam tadi, uh, orang sekalian kita, kita duduk berkawan dengan orang senang je. Uh -huh. Lepas tu, mak kita pun tak ada ni ni. Ha, memang kita mudah ikut orang lah. Dan satu lagi ingat, eh, hutang ni, terdapat dua jenis hutang ada hutang yang buatkan kita semakin lama, semakin kaya insyaAllah Dan ada hutang yang buatkan kita semakin lama, semakin miskin uh -huh. ya? Jadi yang patut kita tinggalkan adalah hutang yang buatkan kita semakin miskin Iaitu hutang kat kredit, skema surah mudah Dengan uh, kat kredit, skema dengan pembiayaan peribadi uh -huh. ya? okay. Kalau kita dah ada banyak macam mana nak buat Ya, salah satu tu baca doa yang kedua yang kita baca doa hutang tadi ya. Ya Allah Tuhan aku semunya aku berlindung kepadamu dari dibebani dengan hutang dan dikuasai oleh orang lain. Ah ha, baca amalkan doa tu dan pada masa sama kena senarai yang 50 tadi tu. Mm hmm. Hutang dengan kakak, hutang dengan adik. Ha, ni saya balik Teluk Intan semalam dia kata tuan saya ada berhutang ni. Mm. ayah saya. Uh, tak siap saya. dekat dekat 100,000 juga. Tapi ayah saya dah meninggal. Semua so, jana ha hutang tu perlu difaraidkan. Ha. kena tanggung pula tu Ke hmm. mak lagi nak kena bayar adik-beradik Habis tuan saya tak ada duit banyak nak kena bayar sekarang Haa, Kalau orang minta sekarang kena bayar sekarang dah sebab dah hmm. Kecuali tak ada penyanyi dengan ayah kita tempoh dulu bila Tak ada kena bayar ya. Habis boleh tak nak tanggung Tanggung boleh kena pergi jumpa semua waris hmm. Adik-adik buat kita Mana hutan ni bukan bukan perkara yang mudah lah. Jadi tu hmm. kalau kita boleh tinggalkan kurangkan tuan -tuan. Sebab saya tengok banyak orang berhutan dengan benda yang tak perlu Nak raya, nak beli apa, oven baru Aha. Lepas buat biskut raya tak menjadi Dah pergi kuih apa jadi beli, tunjuk Beli uh, juga biskut tunjuk ha, biskut ya. biskut tunjuk. Jadi biskut tu tapi apa tu nak bayar bulan-bulan macam mana? -hmm. Ha tu. Ya, sebab kadang-kadang kita tengok kita mampu ke tak itu di antara yang perlu kita buat perubahan lah. Uh, huta, uh, tinggalkan hutan-hutan yang mana dah Jangan tambah je Jadi nak, salah satu nak, nak selesai hutan cepat Jangan tambah tukar perangai kita Dan tengok kat mana silap kita Kita terpengaruh dengan kawan ke mm -hmm. Ataupun kita kadang-kadang baca majalah yang Hai Allah cantiknya Muhammad Umar aku tak Uhum. Tapi singat kadang-kadang dia pameran je yang yang kita tengok dalam Facebook dan sebagainya. Orang tunjuk kebahagiaan. Sebahagiannya bukan dia bahagia pun. Saya ada pun yang wanita telefon saya. Tuan uhum. saya tak bahagia pun. Uh, hidup keluarga dia bermasalah tapi sebab saya tengok orang lain bahagia tu yang saya buat kosmetik. Ah. Uh ah -huh. uh, jangan jadi yang jangan kita terpengaruh ni. Lalak kita, kita, so, kita, kita dia. Dia orang selalu lambat Kita gua ambil duit ha, ya. Yeah. Dia tak bahagia. Memang dia call. Siap call saya. Uh, bukannya okay. orang biasalah somebody yang berpengaruh. Uh -huh. Kejut saya. Saya. Ah. Uh. Okay. Macam mana pula kalau jenis yang orang, sepatutnya kita lega lah, rasa seronok dan bersyukur yang amat sangat bila kita tidak ada hutang. Contoh gini, saya suka yeah. tadi bila tuan SK sebut tadi yang sempat sembang-sembang sebab kita udara. Mm -hmm. Ada orang yang dia gatal uh, nak apa, nak ada loan. Kalau tak ada loan, mm -hmm. kan? baru bulan lepas, installment kereta habis bayar yeah. selama lima tahun ke tujuh mm -hmm. tahun, mm -hmm. kita tiba-tiba eh, nak merasa pula ada loan. <laughs> Macam mana? Ha, itulah. Buat loan baru tu kan kereta baru? Itulah penyakit. Sebenarnya apabila hmm. dah tempoh pembiayaan kita dah habis, hmm. yang tu patut dah cukup lah. Ha -ha. Guna kereta tu selagi mana. Dia gini, tengok fasa apa. Fasa apa simple je. Saya sanggup guna kereta yang dah habis loan, berapa lama selagi mana saya tak rasa takut kereta ni tiba-tiba berhenti. Kan, kalau kita rasa selamat, pakai lah. Hmm. Ya. Berapa lama pakai, pakai. Tapi kita rasa tak, tak selamat ni kereta ni. Hmm. Ha, kena tukar. So uh. tempo tu tengok atas kita. Saya uh. bagi saya uh, apa keselamatan yang paling penting. Mhm. Uh -huh. um, Kalau tengok eh dah lama dah kereta ni ni. Model dia orang tak pakai terjalah setahun uh. sekali baru jumpa. Ah uh, saya so, tak kisah mm Janji selamat Tapi saya rasa Eh, wu -wu -wu, eh ni uh -uh. tak sampai Nak datang ikim Tak sampai Kena tukar ha, uh -uh. ah, Jadi eh, Masih banyak kita set ni Bukan kawan cakap Rakan eh, kau ni Pakat dah kena tukar lah. mm. Jatuh standard kau ni Maruah kan Itu nak ikut boleh Tapi tuan-tuan akan tanggung balik Kita dah baik-baik dah habis Pembiayaan uh -uh. gaji tu dapatlah lah tidak selama ni Dari bank ia datang uh. Kepada bank ia kembali yeah. Sampai bila nak teruskan Mana tu kan sampai aku mati yeah. Habis uh, kereta minat tahun Lepas tu buat yang baru pula 9 mm. tahun pula Oh mm. Bila nak merasa gaji Gaji tengok je lah Macam mm. tadi kan Betul ha. Ataupun mm. pergi pagi balik petang Dapat gaji bayar hutang Sampai bila Sampai mati kan tu saya kata orang respon berdasarkan apa dia betul. lalu dia betul. nak kena degupan jantung dia high ni uh, tinggi laju ah uh, uh, kan sampai nak bernafas pun tak boleh ah uh, nak tunggu masa sekali masuk mana-mana hospital ah uh, uh. baru serik, lepas tu baru dia kata eh betul lah apa It yang Itu pun silap degupan dia tu lagi duduk tengok bil hospital. Ya yeah, bil lagi kan. Tambah. Ah uh, cuma ok, kita tadi dah sebut kan yeah. apa yang kena tinggalkan dan yeah. apa yang perlu dibawa tapi saya singat satu benda yang kita jangan tinggal dan kena bawa sentiasa sampai bila-bila pun degupan jantung kita. Ya betul kan? itu, itu yang terpenting Aa. dalam hidup kita. Tak ada rumah besar ke, ada kereta besar tapi kalau tengok mm. jantung kita ni apa Terlalu kuat sebab memikir nak bayar asuran tu, asuran ni ataupun nak pergi hantar kereta servis pun menggagal. Uh -uh. Ni berapa ni cik nak tukar tayar pun kita dah rasa stres dah. Uh -uh. so tidak ada guna sebab tak tak ada. Tu tu adalah simbol kekayaan palsu je. Yeah. Uh, dia bukan simbol kejayaan seseorang. Sebab gini, kereta, rumah adalah benda-benda yang kita boleh ambil pembiayaan uh -huh. dan sebenarnya share sebelum ni uh, tahun saya tak tahu ingat bila tapi lepas 1900 lah ya mm -hmm. ada tujuh orang terkaya di dunia uh, kisah tujuh orang dan saya terkejut uh, mana billionaire dia orang tujuh orang terkaya di dunia yang menariknya seorang ni apabila dia mati mm -hmm. kan, kan apabila uh, mati bank minta semua kan? bayaran loan-loan uh, dia lepas dia mati baru tahu rupanya mm -hmm. dia hidup selama ni atas duit utang dia bukan kaya pun ha dia jadi oh. tujuh terkaya sebab orang tengok nilai nilai live. Uh -huh. Orang tak cek zaman dulu mana ada sekarang online uh -huh. ni orang dah tahu komitmen dia apa semua. Uh -huh. Rupanya dia hidup kemewahan atas duit pinjaman. Oh. Dan termasuk jadi orang terkaya. Jadi kat luar saja kita tengok kereta besar pun Dan orang boleh pakai yang yang benda orang kena bayar cash yang betul-betul zakat je. Ha, orang bayar zakat banyak itu baru kaya. Uh -huh. Sebab zakat memang mana boleh Bayar dengan, uh, ni hutang. Ya, yeah, uh -huh. kita bayar, kita bayar duit kita eh. Kan? Ha, itu satu yang yang uh, kalau boleh tahu 2020 ni yang boleh kita uh, tukarlah mana kalau kereta kita masih boleh guna kita teruskan sebab itu peluang banyak yang untuk kita dapat duit ekstra untuk kita labuhkan di tempat-tempat pelaburan. Uh -huh. Tambah pula kita tengok setahun dua ni uh, pulangan pelaburan kita tak berapa banyak jadi duit modal kita kena lebih banyaklah supaya uh -huh. dividen dia dan sebagainya menguntungkan. Saya. Ah, yeah. Okey, kita dah seketika Tuan SK dan juga para pendengar. Kita kembali selepas ini untuk pusingan kedua. Jadi teruskan setia bersama dengan kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Dan kita kembali bersama dengan Tuan Samsudin Khadir Untuk tajuk kita Apa yang nak tinggal, apa yang nak bawa ha, Jadi kita dah berikan dah apa yang kita masukkan dengan tajuk tu Dan sekarang ni saya nak bacakan soalan daripada para pendengar Soalan daripada Rashid dari Puchong ha, Bertanya tentang ini Mana lebih baik simpan wang dalam rumah ke dalam bank? Okay um, Kalau tanya saya, saya rasa kedua-duanya tidak Mm -hmm. ya yeah? uh, seboleh-bolehnya so mm -hmm. kalau bukan simpan boleh simpan kalau di rumah kan ni baik baiklah untuk dari segi simpan mana duit tapi sebab duit ni dia nilai dia berkurang kecuali emas ya yeah? mm -hmm. Emas, tanya saya simpan di rumah bank, dua-dua bagus, cuma tengok atas jantung kita yang mana yang kita uh -huh. stres, takut. Tapi simpan tu kalau tak diarahkan, lah, uh -huh. sebab setengah wari, uh, ni, uh, yang tetamu yang dengar, dia simpan kat ranung. No, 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 simpan ni kita sewa peti besi lah. Ataupun kalau di bank ada akaun emas, contohnya tu. Ya. Kalau ringgit ni, sebab nilai dia uh, involve dengan inflation dan sebagainya, inflasi jadi sebaik-baiknya letak di plat bagi saya, paling kurang tabung haji sb paling kurang. Uh -huh. ya. Dan band ni untuk kita guna harian lah Untuk kita guna harian Ataupun tabung kecemasan sikit okay. Wallahualam mm -hmm. Okay, seterusnya Soalan dari pada pendengar kita Yang bertanya Muhammad Zainurin bin Sabah ha, Sabah sungguh orang ni Dari bank Dia datang Oh dia balik apa yang Tuan Nisbah okay. cakap tadi Okey. Lagi pendengar kita Ni samaan. Okey, tuan ni bagi tip sikit nak bagi orang senang bayar hutang kita supaya orang yang berhutang dapat dengar macam mana nak bayar hutang. Mungkin ada doa-doa khusus dan saya tambah supaya hak yang bagi yang yang pinjam tu sudah diri sikitlah kan. Yang kita pula yang pinjam duit kita, kita pula tengah minta kat orang. Itu jadi penagih. Itulah Itu pasalnya. Jadi ya. tuan-tuan okay. uh, dan cek puan yang dirahmati Allah, lagi uh, disayangi Nabi apabila kita hutang orang kita tak nak bayar grief okay, fine. Bila orang tu mati, dia seorang contohnya saya boleh ambil sambelit di JC City. Ah, Okey. Okay, kalau berlaku sesuatu kat kat di City kata ataupun dah senang. Mm -hmm. Saya mati, ada bahagian mak saya, ada bahagian anak saya tujuh orang dengan isteri saya. Mm -hmm. Kalau tak bayar lagi masa tu, tu kena pergi jumpa semua. Ah, ya yeah, betul. Untuk nak nak bayar balik. Lepas tu kita okay, nak bayar mak saya pula mati. Ah. Tak bayar lagi tu. Eh, mm. okay, tak bayar kena bayar waris mak saya pula, adik-beradik oh. saya. Ya, yeah? adik-beradik saya, lepas adik-beradik saya mati, isteri dia, uh, uh. isteri dia ada orang kuantan tau. Uh. Ha, dia mati contoh, ada orang Johor. Uh -huh. Okey, abang saya ramai kan adik-beradik. Uh. Okay. kalau yang kuantan tu mati, mak dia masih ada. Mak dia mati, adik-beradik dia pula di kuantan di mana ni? Uh. Ha, anak saya tak ada Tujuh orang adik-beradik kahwin dengan mana kahwin dengan orang Amerika pula ke dapat. Uh. Carilah semakin lama bilangan dia semakin ramai. Saya rasa kalau kiamat tu lambat lagi mungkin beribu juta orang. Betul. Waris saya tu pun waris Yes di Siti dan sebagainya mm -hmm. Buatlah amalan apa Kepercayaan saya dia Tidak akan hapus Sebab uh, Hadis Nabi Suhaib pun ada tentang apa uh, Dia ampunkan Segala dosa mm -hmm. Para syuhada Orang syahid Kecuali hutangnya yeah. Jadi hutang ni Membiak Itulah benda Bagi saya Benda yang kita patut Jauh sekalian hidup ni Adalah hutang mm -hmm. Sebab dia diwarisi ya di warisi hmm. mana dia tak akan berhenti tu yang dosa dia ada sampai ke kiamat kita menanggungnya nak hmm. buatlah malam macam ada sedekah banyak mana pun dia tak boleh nak settle sebab ramai tu yeah. Telah pun ramai dan kita menzalimi menzalimi saya tak dapat bagian saya dah menzalimi semasa tu hidup saya tak dapat rasa duit saya tu hmm -mm. lepas saya mati kalau saya mati dalam keadaan anak saya anak yatim yang meminjam tu dah menanggung dosa memakan harta anak yatim. Haram. Yes. Ah. Jangan tuan-tuan. Benda tu elakkan. Kalau tak boleh bayar penghantar WhatsApp saya, tak boleh bayar. Masuk minta akaun ni masuk. Kalau ribu ke, kalau tidak bayarlah RM10 ke RM100 ke. Bayar je. Setiap bulan dapat kerja bayar je. Mm -hmm. Walaupun nak tunggu, kalau nak tunggu satu amount, memang kita tak mampu nak bayar. Mungkin kita dah pinjam duit dia buat bisnes lingkup dah. Mm -hmm. Tapi setiap bulan istiqomah kita bayar. Dan pesan tulis kat mana kat dinding nak mm. makan luar boleh hutang orang ni bila nak bayar ni nanti dah sejarah tahu mm. ha, kan kena tulis tu kat dinding mm. Mm. supaya insyaallah tak payah risau. Kalau tuan-tuan yang hutang orang banyak mana pun Allah akan permudahkan jika tuan berusaha sangat nak bayar dengan mengamalkan doa yang kita baca mm. di awal siaran, uh, siaran tu buat yang tu eh, mm. jangan tuan-tuan tu, tu. jangan kalau boleh bagi yang belum hutang hutang benda yang antara hidup dengan mati je ya. benda nak makan je yeah. ya benda lain jangan wallahualam maknanya Bak hutang ni dia sama macam apa pembagian harta pusaka yang berting yes. yang bertingkat, bertingkat tu memang ah, bertingkat oh jangan pun bertingkat. Oh itu dosa jarlah tak Ay. ada amalan saya tak tahu kalau ada amalan boleh apa sebab tuhan pun eh, apa ni, yang sorry hari nabi tu kena kata dah mati syahid yang paling mulia tu pun hutang ni tak ada nabi pun tak nak so, uh, solat jenazah orang yang ada hutang betul jangan dah tu, tu. jadi yang hmm. siapa dengan dia, tolong uh, sampai sampai share kat orang ya hmm. bukan tak nak bayar banyak pun bayarlah. kalau tak mampu 1 sebulan pun bayarlah kat dia ya hmm. masuk bank sekarang online boleh transfer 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 hmm Ya, yeah? ha, oh, jangan nak makan dan sekali-sekala kita nak makan semakan so lah. Tapi hutang kan tak kita cuba sikit-sikit. Yeah? nak tunggu lama memang tak terbayar dah. Kita hmm. nak tunggu. Tak hmm. apa bayar 10 ke 100 ada duit bayar. Okey. Katalah dah dengar ni hmm. kau insaf sikit. Yeah. Okay Okey, saya bayar jugaklah katakan saya pinjamlah hutang tuan ni sikit katakan 1000. Hmm. Saya hmm. bayar 200 800 diskaun. Oh banyak. Om oh, boy. Ha. Okay. Macam ni. Okey, nak diskaun boleh minta dia kalau ha. nak bagi kalau tak bagi Hutang tetap hutang yeah. Tak bayar dia lah Kita nak, nak cari waris dia Berani sanggup Kita nak pergi rumah dia hmm. Saya ada hutang nak cari waris dia Oh tak ada dah Kita hmm. tunggulah Tiga generasi je Innalillah lah hmm. Nak cari Orang yang nak selesai Adik-beradik biar Bapak pesaka pun susah Nak cari Betul? waris Kita hmm. nak cari waris Untuk bayar hutang dia hmm. Kalau ada duduk, seorang Dah duduk kat mereka Macam mana nak cari Itu ha, pilihan kita lah Nak buta buta benda yang hmm eh uh, orang kata kalau nak hutang lagi dengan harimau rasa lagi harimau tu lagi bagus. Mana kalau jumpa mm -hmm. harimau hutang lari tu. Ya, <laughs> mm hutang -hmm. yeah? uh, lagi teruk pada lari dengan uh, lagi kepada harimau lah. Harimau sedang mengejar jangan tuan mm -hmm. Kecuali benda yang perlu saja. Sama-sama kita doakan supaya kita tak perlu hutang orang. Wallahualam. Okey. Hutang dengan bank tak apa eh. hutang ha, dengan bank. Ha. Ha, tapi ambil berpada-pada lah. Ya, berpada-pada ha, lah. itu ha, bank rakan. Penting bank untuk membuat buat hutang yang baik. Tu beli rumah ha. dan sebagainya. Mm -hmm. Itu uh, itu yang kita guna, -guna bank. Mm -hmm. Ha, tak apa bank pun nak buat untung. Tak apalah kita mm -hmm. pun nak beli rumah. Ha, bab tu saya setuju dengan bank. Wallahualam. Haji Mas Joko. Sekarang ni katanya bukan setakat belagak beli kereta. Perabot rumah. Tapi tapi juga belikan dalam bab belikan baju anak-anak. Peratan sekolah Macam beg jenama mahal Beratus mata-mata Nak menunjuk Dengan anak orang lain Kalau bab beli perabot rumah Sampai sanggup pinjam Skim ansuran mudah Yang akhirnya menjerat diri Sampai mufis Perangai macam ni Patut kita tinggal Kalau nak Nak bahagia kewangan Setuju yang tuan masjid hmm. Aku cakap tu Saya sangat-sangat hmm. sangat Bersetuju Bukan hmm. kita masih Tahun 2019 ni Kita tinggal lah Nak beli perabot Duduk atas lantai Tak masuk neraka pun dan bukan yang tanpa sofa tu kita takkan masuk sugar ya. Uh -huh. Jadi sofa nak beli tak ada masalah. Beli dengan cash lah. Uh -huh. Kumpul dah duduk jangan beli dengan skim asura mudah benda yang tak boleh beli dengan cash ni rumah Kereta lah mesti. Kalau, kalau kereta kecil pun kan kita boleh beli. Mm -hmm. Semua orang pun mampu setakat insyaAllah 5,000 hari kumpul. Betul kalau kumpul betul-betul kalau kereta yang mahal tu orang kaya lah. Jadi mm -hmm. uh, dan selalu kita sebut sebenarnya cawan yang mahal tidak dapat menentukan kesedapan air kopinya. Mm -hmm. Kalau kita nak raikan tetamu dengan sofa mahal, tetamu bukan nak sofa mahal. Dia nak masa balik tu ada bagi duit tak? Uh -huh. Kan bayi bilik. Ha, kalau kita dia bawa anak, kita pun main RM5 seorang. Oh, suka dia. Biar pun sofa memang kita buruk. Hmm. Tapi sofa maham. Hmm, anak aku satu sim pun tak bagi. Hmm. Ha, dah tu bayaran seorang tu. Tak biar biar. Mm -mm. Ya, jadi boleh nak, nak selesa boleh Tapi pada masa sama Tengok apa pelanggan kita nak mm -hmm. Saya mesti suka DJ Siti datang rumah mesti Anak saudara Fulus, fulus, fulus Jadi maksudnya Kita raikan yang tu lebih penting Bukannya show off lah Sebab mm -hmm. tetamu datang ni bagi dia tenang Kalau next like, kita ada duit pasal ikon Pasal ikon dia orang tamu Biar tetamu selesa mm -hmm. ha, Sebab ikon ni bagus Sebab kanan terutama wanita yang bertudung dan sebagainya Tak mm -hmm. ada panas right ha, Yang tu patut perlu di, diutamakan lah Allah Allah Okey seterusnya kita raikan lagi soalan Daripada pendengar kita Yang bertanya saat ini Okey, soalan daripada Zai. Okey, ini pun tadi kita, kita dah sebutkan sikit tadi okay. ni. Ramai orang yang sekarang memang terpengaruh sangat dengan media sosial. Tengok orang ni ada tu, ada ni, yeah. itu yang cenderung kepada berhutang demi memenuhi kehendak. Betul itu kosmetik je. Ya? Betul. Mm. Plastik semua tu. Ya, yeah, betul. Sebab tu dekat media sosial ni ada benda lain jangan ke tak. Saya senang bahagia saya tak ada media sosial. Yeah, Aman hidup saya. Ya, betul. Saya dapat betul. Kalau kita tak ada macam benda-benda penting yang kita nak pelajari pada mm. media sosial ataupun kita dah ada urusan lain, tak perlu pun ada sebab takut kita kena yang tu. Mm. Kita apa Cari pula kawan-kawan ya, Yang orang duk tunjuk-tunjuk Kemewahan lah trip kita Stres tiap-tiap hari Yang hmm. bergaduh dengan suami Tak pasal. Bukan apa hmm. Bukan kita tak bagi tempat Tengok orang lain Duk pergi trip. Tak perasan tu Dia ambil pembiayaan peribadi tu hmm, Betul Ada yang ambil satu Pergi-pergi melancong kat luar negara hmm. Yang kita tak tahu Kita ingat duit cash hmm. Mana orang nak tunjuk dua tu Betul Okey <coughs> Seterusnya Soalan daripada peringkat kita Azhar Omar ada dua soalan Yang pertama Saya baru je bersara Adakah lebih baik Jika saya keluarkan Semua simpanan Dan dividen Di Koperasi Guru Dan masukkan ke Tabung Haji Atau ASB Atau teruskan mencarum Di situ Okey dia, dia paling bagusnya InsyaAllah Don't put all eight In one basket Cakap orang putih hmm. lah ya. hmm. Jangan letakkan semua Pelaburan kita Di satu tempat Yang, yang satu Kalau di Koperasi tu ada Letak Tabung Haji sikit ASB sikit Jumlah berapa lantak. Baca doa yang pertama Kefahaman pada hari, Hafalan Ilham Biar Allah ilhamkan kat kita lah yang terbaik yang mana kat mana perlu banyak ikut uh -huh. situasi kita lain orang lain situasi dia betul ha, saya tindakan yang bagus dah ya uh -huh. cuma kalau boleh biar ada titik, -titik tempat jumlah okay. cik puan ataupun tuan tak ditentukan okey soalan kedua daripada Azhar Omar uh, adakah elok kalau saya mulakan perniagaan kecil-kecilan Uh, sebab okay, nak memulakan bisnes masa di usia uh, besar ni Adalah satu tindakan yang sangat-sangat berisiko. Sebab umur ni kita dah tak boleh menerima kegagalan Kadang-kadang mm. contoh kita Tadi cikgu right Kadang-kadang mm -mm. tengok mengajar apa Buat matematik contoh Hmm so, Suami kata Mengingatkan cik adik mm -mm. Mengajar orang matematik Nak buat bisnes ikut. Sebab tak ada korelasi pun Pandai matematik dengan bisnes Betul-betul uh, Jadi kan nak buat kecil kecil boleh Contoh modal tak lebih RM5,000 boleh lah ya. Pastikan yang RM5,000 tu yang boleh membiarkan Tak boleh tak payahlah ya. mm. Mulakan dengan apa yang kita ada di tangan Tapi bukan mula yang tangan yang duit, betul uh, itu hmm. tu apa jangan 5000 hmm. cukuplah hmm. untuk mulakan bisnes Allah wala okey seterusnya pendengar kita yang bertanyakan soalan saat ini saya menantikan soalan yang membina kan hmm. soalan yang macam banyak kan kebanyakan yang hantar ni yang, yang repeat okay. tapi ya tak salah kalau kita repeat hmm. cuma kalau boleh kita dapat uh, soalan yang lebih membina dapatlah apa buah pandangan yang lebih hebat daripada tuan SK. okey soalan daripada pendengar kita nak tanya tentang um apa ni tentang kad lah ha uh, kalau-kalau kita beri apa uh, pergi kedai kedai okay. dekat keahlian apa semua okay. kan pergi shopping mall dekat keahlian patutkah atau bolehkah atau selamatkah pelaburan itu yang modalnya makan beribu oh Oh bagi saya. Tengok hmm. kalau ada orang kita sini suka pergi bercuti. Hmm. Ada kad yang bagus banyak. Tapi ni check betul-betul saya kad itulah ya. Uh, kita selalu pergi percuti dan kita tengok tanpa kad kita akan uh, berbelanja lebih. Tapi kadang-kadang disebabkan ambil kad ke percutian, kita pergi belanja lebih. Ya, itu kena hmm. jaga. Macam kad-kad banyak orang buat keahlian. Kita tengok dulu keahlian ni. Ingat, dia satu strategi keahlian ni. Bukan isu diskaun. Isunya nak suruh kita datang lagi. Hmm. Macam kad kalian untuk stesen minyak yang ada luar, saya setuju. Hmm. Sebab, bukan apa, no matter what, kita memang isi minyak. Yeah. Tapi ada setengah kalian ni, kita nak beli sekali je. Dia pun, cik kalau cik ambil kalian, dia akan jadi agak ni. Kita mesti fikir, aku dengan rumah dengan sini jauh. Hmm. Tapi di momen kita bayar kad kalian, contohnya RM12 setahun, kita memaksa dia kita pergi beli lagi. Di tempat yang jauh, yang tak tak masuk akal, hmm. itu yang dia jaga. Ada kad kalian, bagus ada kad kalian, jangan. Ah. Yeah, kecuali contoh kita trip menanjung right. Uh -huh. Kat kalian dapat hotel duduk berapa hari, itu sesuai kita tapi nak kira dulu. Uh -huh. Kalau kita ni tahu pun boleh confirm pergi duduk hotel, ambil kat kalian ribu tu bagi saya mungkin uh, tak sesuai sesuailah wallahualam. Okey, seterusnya. Sebelum kita lihat, soalan daripada Siti Savia. Okey, soalan yang macam ni ni yang tak pernah tanya ni. Ah ha, soalan macam ni lah yang saya masukkan soalan yang membina tu. Boleh ke saya bayar zakat pendapatan hujung tahun ini dengan menggunakan wang simpanan ASB saya? Eh tak ada masalah. Ha, hmm. boleh memang boleh guna. Okey zakat ni pun bagi yang mana yang bekerja sebab tuan-tuan boleh dapat uh, apa ni nanti tuan-tuan nak kira cukai dan sebagainya tuan-tuan uh, boleh bayar ni sebelum 31 Disember ni. Hmm. Boleh guna. Ha? Boleh kita boleh guna duit mana duit uh, duit simpanan kita sebab duit kita dalam pendapatan dalam ASB memang kena zakat pun. Ya. Yeah. Ha, kan? kena zakat itu boleh tak ada masalah. Okey, kita rehat seketika. Tuan Eski dan orang pendengar habis sudah pusingan kedua. Kembali untuk pusingan ketiga selepas ini terus setia bersama dengan kami. Bayangkan di saat kita dilimpahi dengan pelbagai kesenangan dan kemudahan. Di segmen bijak wang saat ini Jom Tuan SK kita sambung lagi yeah. Saya sempat mungkin soalan dari Pada pendengar kita yang bertanya Soalan pada petang ini Okey, Syah MH Pandangan Tuan SK tentang downgrade hidup ni Okey. Dan dia tengok ni, dia tengok tentang falsafah hidup kita sebab kita nak hidup yang kekal abadi yang kat bawah. Itu sebab saya selalu sebut dunia tempat meninggal, bukan tempat tinggal. Tempat meninggal, tempat yang kita akan meninggal dunia. Jadi nak downgrade tak apa, tapi janganlah downgrade tu dengan suara tapi ada benda yang kita capai benda lain. Contoh kita downgrade apa rumah ke apa tapi kita capai nak beli kereta lebih selesa. Kita tak nak downgrade semua sembang apa downgrade. semua benda tak nak. Jadi ada benda bagi saya tak masalah tengok atas benda. Mhm. Macam saya ada benda yang saya downgrade sebab nak bantu Uh, okay. saya, saya, saya rasa biar ni Buaya kat bawah tu Saya senang hmm. Sebab bawah orang Tempat tinggal tu Itu uh, yang, yang check in tak check out uh, Yes uh. Yeah. Itu jadi uh, Jangan semua benda Tapi apa-apa Sekarang kita dah berkeluarga Diskar dengan pasangan kita Anak Sebab takut nanti kita Kita nak downgrade Satu benda Tapi keluarga tak setuju Tak boleh Jadi sebagusnya Harmonikan Kita discuss bersama hmm. Apa yang patut kita downgrade Ataupun mungkin Salah satu mungkin Pertanyaan tadi Because of cost. Uh -huh. hutang dan sebagainya sebab kalau kita tak ada upgrade sangat duit kita habis cepatlah. Boleh nak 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 maintain nak upgrade guna duit dividend. Ya. Yeah? Uh -huh. uh, Allah. akbar. Okey, seterusnya. Soalan daripada Naomi Abdullah. Okey, tanah sawah di kampung telah disewakan kepada pengusaha luar. Bayaran uh -huh. sewa tanah tidak mahu bayaran sewa tanah tidak mahu dibayar atas alasan ada kerja menaik taraf oleh pihak tertentu mohon pendapat tuan SK dia tak boleh apa boleh sewa perjanjian dah sewa tak boleh kecuali dia sebut jika ada berlaku apa perbaikan kat atas tanah tu ke apa boleh tolak macam sewa rumah lah ya kita dah bagi sewa tu tiba-tiba cah kita ni tukar bumbung tak kalau lease dah tertermatuk tak apalah. Atau dia ubah suai. Kita tak suguh pun. Kalau bocor tak apa ni bukan dia ubah suai rumah tu. Mm hmm ha, itu tak boleh sebab sewa tetap tak kena bayar lah. Itu memang mm. dia uh, dah tak menunaikan penjanjian lah. mm -hmm. ha, Okey seterusnya. Ainur Rahma, patut ke tidak saya buat pinjaman peribadi untuk buat penambahan bilik di rumah? Bajet saya hanya 150k, boleh dapat 3 bilik. Bagaimana pendapat tuan? Penambahan bilik di rumah. Saya tak sebenarnya saya tak galakkan sangat kalau guna pembiayaan peribadi ni sebab pembiayaan peribadi termasuk hutang-hutang yang buatkan kita semakin lama semakin miskin. Betul. Uh, cuba cari cara lain ataupun refinance ke sebab kadang-kadang refinance lagi jangan tengok angka jangan tengok angka mm -hmm. tu yang selalu saya sebut dua benda yang ditunjuk kat orang uh, duit simpanan kita dengan kebodohan kita kadang-kadang kita tengok pembiayaan peribadi 5%. Mhm. Mm Kalau kita ambil uh, pembiayaan uh, rumah 6%. Sebenarnya yang 6 tu lagi murah daripada 5. Ya. Yeah. Ha jangan tengok angka jangan tertipu lagi. Tahun 2019 untuk kita uh, menghentikan daripada tertipu dengan angka. Wallahualam. Okey. Lagi soalan daripada pendengar kita yang bertanya saat ini. Di WhatsApp Kunti Radio Ikim, soalan daripada Asma dari Puchong. Ada orang berhutang dengan saya, amountnya RM300. Saya dah bagi nombor akaun, siap lagi. Tapi dia sunyi sepi, tak bayar lagi sampai ke hari ini. Azamnya nak buat baik dengan orang Orang yang berhutang tu Biar dia jawab dengan Allah Esok lusa Apa pandangan Tuan Eski? Dia senang Nak cepat senang je pergi ke pejabat dia uh -uh. Tak nak lagi Hantar surat lah ke pejabat dia Ke CEO uh -huh. dia Takkan uh -huh. setahun ni berhutang dengan saya Dah sekejap dia dapat duit balik InsyaAllah uh -huh. yeah. okay. Hantar ke pejabat Haa uh -huh. Okey, seterusnya soalan dari mas daripada mas dari Melaka gaji bersih saya 1600 tolak berima adalah baki 800 belanja lain tak ada suami tanggung ah ha, dapat dapatnya lelaki berjenis okay. ni ha. apa yang terbaik untuk saya buat duit gaji saya ha, sama ada beli rumah ataupun buat pinjaman pelaburan eh, uh, beli rumah memang kena bagi saya setiap wanita kena ada sebuah rumah atas nama kita sendiri walaupun rumah flat eh mm -hmm. uh, lepas tu boleh masuk tabung haji SB mas sikit dan sebagainya biar ada walaupun sekarang ni kita ada suami suami ni adalah pinjaman Yeah, uh, ada masa, uh, tanpa masa diambil oleh tuan ataupun diambil oleh wanita lain mm -hmm. Jadi sebelum takut benda-benda tu berlaku kan sekarang ni suami yang tanggung semua mm -hmm. Dah the moment dia dah tak ada, Betul. tak tanggung kita nak tanggung Jadi kena ada persiapan uh, pelaburan ni untuk membiayai menangguh anak-anak kita nanti jika benda tu berlaku lah yeah, mm -hmm. Tapi kita doakan dia ya, tak berlaku lah sewaktu kita hidup ni insyaAllah okay, Ada risiko ke ni kalau saya rasa tak ada ke tapi tak tahulah okay, Apa risiko membeli rumah atau kereta secara cash? dia sebenarnya, okey ah okey risikonya penjajahan yeah. je okay. maksudnya gini penjanjian hmm. dah pemilik kita beli rumah tu tak pindah ada kes yang berlaku di Shah Alam so orang beli bangunan dah bayar cash lalah rumah tu masih nama uh, bangunan tu masih mas, uh, nama pemilik asal ah uh, hmm. ni yang ramai orang guna perjanjian bank sebab bank akan pastikan lawyer itu betul-betul memindah memindahkan hak rumah tu kepada kita baru dia release duit. Hmm. Ha, itu itu satulah sebab saya jumpa ada seorang milenial dia memang suka ambil pembiayaan lepas 2 3 4 tahun dia settle full sebab nak pastikan rumah tu betul-betul pindah tanah nama dia. Saya. Okey di hujung lah. ni tuan SK apa pesanan nasihat untuk apa yang nak ditinggal apa yang nak dibawa? Okey jadi tuan-tuan dan -tuan, cik puan yang dirahmati Allah lagi disayangi Nabi sebagaimana kita memang tetap akan ada kebodohan sampai bila-bila cuma Kebodohan-kebodohan yang lalu kita uh, tinggalkan yang dah berlaku yang menyebabkan kita kerugian dan pada masa sama uh, program ini baca buku carilah maklumat-maklumat yang berguna supaya kita dapat mengurangkan kebodohan-kebodohan termasuk fahaman-fahaman yang tak betul tentang agama, tentang pelaburan, tentang komunikasi, tentang bisnes, uh, tentang hubungan rumah tangga yang Patut kita kurangkan sebab seperti mana saya kata di awal rancangan, setiap manusia secara purata ada 230,000 fahaman sesat. Uh -huh. Termasuk kan, uh, mana tertipu, lah benda-benda yang tak betul. So uh, tahun 2009 adalah tahun untuk kita kurangkan sebanyak boleh dan tahun 2020 ni insyaAllah semakin banyak kecerdekan uh, akan uh, zahir di hidup kita insyaAllah saya dan adab kita. Oh adab. Adab yang buruk tinggal. Oh ya. Yeah. Uh, kena uh, tambah baik adab. Tambah abad, adab baik eh? dan adab salah baik. satu jangan pijak selipar orang lain. Apabila parking kereta jangan ambil ruangan orang lain ya hmm. sebab bila kita parking sengget orang nampak otak kita pun sengget. Betul. Terima kasih kasi, tetamu saya Tuan Sang Sudin Kadir, seorang pengiring kewangan hari ini tajuk kita apa yang nak tinggal apa yang nak bawa. Terima kasih pendengar yang bersama dengan kita. Moga banyak faedah yang dapat kita ambil melalui episod pada minggu ni dan sekian daripada saya Siti Rohani Surani. Terima kasih Tuan SK. Saya suka. Eh, nak wish tahun baru sebab ini episod last untuk tahun 2019. Allah, Allah, nak cakap Allah. apa? Okay. Uh, saya doakan setiap tuan-tuan dan cik puan ada duit simpanan paling kurang RM10,000 ke RM100,000 ke emas berkilo-kilo tahun 2020. InsyaAllah. Baik, terima kasih saya suka. Jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanya Allah yang tahu segala-galanya sebenar-benarnya dan yang sebetul-betulnya tentang topik yang kita bicarakan sebentar tadi. Oleh itu, maafkan saya. Wallahu a'lam. Teruskan setia bersama dengan kami di IKIM Inspirasi Emporia Islam. Apabila seseorang meninggal dunia, maka terputuslah amalannya kecuali tiga perkara, iaitu...